foto buat kasih itu kan wajib dengan satu dua kan kalau nggak makan. Alhamdulillah kami hari ini daripada Pertubuhan Generasi Digital Media PGDM telah berjaya memberi sumbangan kepada SJR sekitar Lembah Kelang dan juga Selangor, dan sumbangan yang diberikan daripada Mami dan juga Restoran Ali Maju untuk kami serahkan kepada mereka untuk berbuka puasa dan juga sahur. Dan kami juga menyerahkan sedikit sumbangan daripada PGDM sendiri untuk kawasan-kawasan SJR yang terlibat.